Enggak yang Daddy bagi muka sangat itulah. Mama ni makin cemburulah. Ha? Kenapa Mama nak cemburu dengan Daddy dengan Syira? Cakap je jumpa pelanggan, tante, keluar berdua tu. Daddy dah baiklah, Ma. Dahlah, Mama jangan bimbanglah. Cinta Daddy untuk Mama seorang je. Mama, jangan fikir bukan-bukan, Ma. Okey, Hakim akan pastikan yang Daddy takkan terpikat dengan Syirah. Whatever lah. I mahu you pastikan kita dapat tender tu. Ni, I pula. Of course. Siapa lagi kalau bukan you yang I boleh harapkan? I tak bimbang dengan penenda-penenda lain. Cuma satu syarikat saja yang I bimbangkan. I nak you tawan tuan punya syarikat itu. You tahu kan syarikat I? Of course. Siapa lagi yang I boleh harapkan? Thank you, Aiman. Macam mana awak tahu hari jadi saya hari ini? Just Bond bagi tahu ke I. Tak suka kah?